Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim enggan menafikan atau mengesahkan dakwaan akan bertanding di Johor pada PRU15. Anwar yang juga ahli Parlimen Port Dickson bagaimanapun berkata, perkara itu masih terlalu awal untuk diputuskan. Perkara ini masih terlalu awal, mungkin dakwaan ini timbul kerana saya datang ke Kluang dan simpang renggam. Saya tidak kata, tidak, tapi saya tidak tahu, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang akhbar selepas menerima borang keahlian ahli Parlimen Simpang Renggam, Dr. Mazli Malik ke dalam PKR di Dewan Kampung Baru Macap sempena siri jelajah Presiden PKR ke Kluang dan Simpang Renggam pada Sabtu.